Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Cikgu Nur Muhammad, ya. Cikgu Kimia. Okay, di mana tutorial kali ini Cikgu terangkan pula okay, masih lagi di bawah tajuk elektrolisis, iaitu 6.3 analysis of aqueous solution. Okay, faktor kali ini yang Cikgu akan terangkan ialah faktor nombor 3, ya. Factors that affect ion discharge and electrode, iaitu type of electrode. Okay, kali ini adalah faktor yang nombor 3 Cikgu akan terangkan. Okay, di mana faktor yang nombor 1 dan 2 cikgu dah terangkan pada previous lesson lah. Okay, ni dah terang. Okay, type of electrode pula, ya. Okay, jadi macam mana pelajar nak tahu faktor tu adalah faktor yang nombor 3. Yang pertama, tengok concentration dia. Kalau concentration dia ada concentrated ataupun dilute solution, dua-dua boleh, ya. Okay, untuk faktor nombor 3 ni dua-dua concentration boleh. Okay, cuma syarat dia mesti guna use metal as electrode. Okay, use metal maksudnya other than carbon ataupun platinum. Okay, so cikgu akan terangkan. Okay, daripada step yang pertama, jadi seperti biasa pelajar perlu tahu dahulu which one is anode and cathode. Jadi kalau tengok terminal dekat bateri ni, belah kiri ni adalah anode dan di sebelah kanan ni adalah cathode, ya. So kalau anode positif, cathode terminal negatif lah. Okay, kemudian pelajar perlu tuliskan dahulu which ion consists in electrolyte. So dalam copper tu sulfate ada CO2 plus ion, ada H plus ion, ada hydroxide ion dan ada sulfate ion, ya. Okey, ada sulfate ion. Okey, jadi apabila kita on sahaja switch, apa yang anode ni lakukan ialah dia akan attract ion yang bercharge negatif, iaitu SO4 to minus dan juga hydroxide ion. And then cathode pula dia akan attract hydrogen ion dan juga Cu2 plus ion, ya. Okey, kita tengok what happen at the cathode dahulu. Okey, apa yang berlaku dekat cathode? Jadi dekat cathode, ya. Cathode negative terminal. So dia akan attract Cu2 plus dan juga H plus. So pelajar refer balik electrochemical series, di mana Cu2 plus ion is lower than hydrogen ion. Okay, jadi Cu2 plus yang akan discharge. Okay, dia akan discharge. Reason ni sebab apa? Because Cu2 plus ion is below than hydrogen ion in electrochemical series. That is mean. Okay, kita tengok dekat half equation pula, eh. So apa yang berlaku? Copper to ion yang akan discharge. So apa yang berlaku dekat half equation ni adalah Cu2 plus ion will gain to electron and it will form copper metal, eh. So produk yang terbentuk ialah produk. Okay, tengok kat sini. Produk dia adalah copper metal. So apa observation copper metal? Observation. Okay, so copper metal ni warna dia brown lah, brown solid deposited at cathode. Okay, so kalau produk kita solid selain pada gas, selalunya dia tiada apa conformity test, ya. So apa yang berlaku dekat cathode di sini ialah akan terbentuk satu metal yang berwarna brown di sekeliling ni, ya. Okay, di sekeliling ni. So lama-lama ketot ni akan semakin menebal. Sebab apa? Sebab ada ion, iaitu Cu2 plus ion yang akan discharge di situ, ya. Okay, discharge ni maksudnya elektron mengalir dan akan lalu dekat bulb, dan akan masuk ke dalam elektrod, dan copper tu ion yang akan gain elektron ni tadi. Itu yang berlaku seperti half equation ni lah, eh. Okay, next aku terangkan pula what happen at the anode, eh. Pelajar perlu ingat faktor ni dah hanya efek dekat anode sahaja. Okay, so anode positive terminal. So dia akan, yang akan move to anode ialah hydroxide ion dan juga sulfate ion, ya. Okay, jadi which ion will discharge? Okay, sepatutnya kalau selalu kita pilih yang lower in electrochemical series, ya. Tapi untuk yang faktor use metal as electron, kedua-duanya tidak akan discharge. Okay, jawapan ni no ion discharge. Okay, jadi sekarang ni apa tu punya half equation?
Okay, half equation. Okay, pelajar perlu refer balik apakah elektrod yang kita gunakan. Okay, kalau kita tengok dekat diagram ni, apakah elektrod yang kita gunakan? Kita gunakan copper. Jadi half equation ni kita gunakan copper. So, Cu, copper metal ni akan release elektron. So, bila dia release elektron, dia akan jadi ion. Macam ni. Dia yang akan release elektron. So, reason dia kenapa? Okay, reason dia kenapa? Because copper is reactive metal. Yang kedua, copper take part in electrolysis. Okay, dia yang akan take part, dia yang akan ambil alih tindak balas dan electrolysis ni tadi. So produk yang terbentuk apa dia? Okay, produk dia ialah ion ya. So copper tu ion. Ingat bila nak tulis nak copper tu ion, kena masukkan rumen ni sekali. Kalau produk dia metal, tak perlu copper metal lah, tak payah ada rumen. Kalau ion dah ada lah. Okay, and then observation. Okay, pelajar tengok kalau atom metal dia jadi ion, selalunya dia akan dia jadi solution Nah, tadi metal bila dia jadi ion, maksudnya dia jadi solution. Jadi apa yang berlaku ialah copper plate become thinner. Okey, ataupun jawapan yang lain ialah become dissolve in electrolyte. Okey. So yang ni produk dia tiada gas, maksudnya tak perlu ada observation pun tak apa. Tak perlu ada confirmatory test pun tak apa Okey, jadi apa yang berlaku ialah lama-lama dia akan semakin menipis, dan sebab apa? Sebab copper metal ni dia akan convert kepada ion Convert kepada ion maksudnya jadi Cu2+. Okey. Kenapa dia jadi ion? Sebab dia dah donate elektron tadi. Dia donate elektron. Maka barulah lampu ni tadi akan menyala So itulah yang berlaku semenjang proses electrolysis based on the factor number 3, okay, iaitu type of electrode used. Okay, jadi itu sahaja penerangan cikgu kali ini. Okay, harap pelajar semua boleh faham ya. Terima kasih.